Hi guys, okay, hari ni saya nak share cara saya masak nasi ayam. So kalau korang tahu, boleh stay tune. Okay, first rebus ayam ni sampai putih. Okay, sementara tu boleh tumis dulu bahan-bahan yang diperlukan untuk kita masak nasi. Masukkan bahan tumis tadi ke dalam periuk bersama dengan air rebusan ayam, garam dan kunyit secukup rasa. Okay, now kita siapkan sambal pula. Okay, ayam yang direbus tadi kita perap dulu. Lepas tu goreng sampai dia garing. Air rebusan tadi kita tambah bahan-bahan untuk jadikan sup. Okey, dah siap. Jangan lupa cuba tau.